Jom subscribe. What's up, gang? It's Caprice. What is on the news today? So a lot of you guys DM me to talk about this. Rose Gang TV dikenal sebab buat rancangan di mana mereka semua test pasangan-pasangan orang adakah setia atau curang. In this video, perempuan pilih RM20,000 and not the boyfriend. First of all, Malaysia tidak siapa boleh nafi dan ada banyak kes curang dekat luar sana. Number 2, sebab ekonomi tak stabil, ramai dekat luar sana tertekan untuk cari wang. Tetapi apabila hang buat situasi menggalakkan perbalahan atau memutuskan silaturahim, hang sudah buat kerja siapa? Hang sudah buat kerja syaitan. Rosakkan silaturahim, main dengan nafsu. Dia lebih kurang macam hang buka ruang untuk lumba haram. Last-last hang pula yang bagi saman. In akhir punya result, awak feel? Awak feel? Apa kata hang cuba try test buat benda tu dekat lelaki pula? Letaklah iras-iras mira ke, tengok lelaki tu goyang ke tak. Kalau silap lelaki, kalau bukan production crew kena balon, confirm kena pau. Bang, bang, bang. Thanks for watching.